Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sidang hadirin yang dimuliakan oleh Yang Maha Esa, Yang Maha Mencipta. Terima kasih masih lagi bersama dengan sidang seadanya. Walaupun kita tidak ramai dan di kalangan kita sendiri pun masih ramai yang tidak memahami akan apa yang saya perkatakan saban hari. Baiklah, seperti biasa, marilah sama-sama kita menzahirkan, melafazkan, menyatakan rasa bersyukur kita masih lagi dikurniakan sebuah kehidupan di muka bumi ini. Alhamdulillah, segala puji, kesyukuran, rasa berterima kasih kepada Yang Maha Mencipta masih lagi mengizinkan hamba Allah seadanya ini jua masih lagi ada wujud di muka bumi ini. Maka sidang kita pada pagi ini membicarakan waras, kewarasan, waras, kesatuan dan kepimpinan dan perjuangan sebuah bangsa. Jadi sidang pada pagi ini akan jadi panjang sedikit. Siapa yang sudi mendengar, dengarlah. Yang tidak sudi mendengar, yang terhenti di tengah jalan, bolehlah sambung balik. Apa-apa pun yang hadir, yang muncul di dalam jiwa dan sanubari sidang pendengar. Kenapa saya kata sidang? Sebenarnya definisi dan maksud sidang yang dinyatakan oleh bangsa kita, kadang orang kata tok sidang. Tetaplah walaupun saya seorang berbicara lewat YouTube ini, walaupun yang mendengar ini adalah peribadi-peribadi dan mereka yang dikatakan keseorangan, satu dengan satu atau satu dengan ramai, tetaplah dalam satu tadi ada sidang. Kenapa kata sidang? Hidangan. Pada yang mendengar, walaupun keseorangan, tetaplah dikatakan sidang kerana dalam diri kita ada berbagai fakulti. Sebenarnya dalam diri kita sedang berlawanan. Apa yang saya katakan ini ada yang terus langsung kepada lubuk dan sanubari yang mendengar. Tetapi tetaplah sidang saya, sidang yang mendengar dan sidang yang lebih besar. Kerana kita tidaklah boleh menolak, tapi kadang-kadang kita terlepas pandang. Kita ada persepsi, ada kefahaman yang kita bawa sejak kita lahir dan apa-apa yang telah mendidik kita sehinggalah usia kita di pagi ini. Kita ada pola pemikiran kita ada persepsi, kita ada negativiti, kita ada kecelaruan, kita ada pegangan kita sendiri yang berkeceramuk umpama filter. Apa yang saya perkatakan akan menghadirkan, menzahirkan rasa. Yang dia rasa suka, dia akan terima. Yang rasa dia bingung, dia akan fikirkan dulu. Yang tenang, aman, damai, yang tidak ada apa-apa, boleh menerima langsung dan telus. Ketelusan tadi umpama air yang jernih, dia tidak perlu filter, dia tak perlu masak, dia tak perlu hangat, tak perlu campur dengan kopi teh tarik, dia terus minum lantas menyegarkan, memberikan yang dikatakan kepuasan kepada jiwa dan mengering ketekak dan menghilangkan hausnya mahu mendengar suara saya ataupun mencari erti dan maksud akan apakah sebenarnya intipati ataupun barang yang mahu saya sampaikan. Jadi yang mendengar ini sebenarnya ada suatu kehendak, ada suatu rasa yang mau mendengar sampai habis. Apa yang kalian cari? Apakah yang kalian sangka yang akan wujud di tengah-tengah sidang ataupun bicara yang akan saya teruskan nanti? Kita tercari-cari, teraba-raba. Kadang orang mendengar bicara sembang, jeritan, hasutan
daripada berbagai channel dan manusia yang bercakap, berbicara dan mengeluarkan. Sebenarnya, bilah-bilah patah-patah perkataan termasuk suara saya ini sebenarnya ibarat buah, ibarat haruman, ibarat rasa yang terbit daripada sekujur jasad saya, jiwa dan raga saya. Medium dia, perantara dia suara, tapi tersemat, tersulam di dalam suara saya ini ada rasa, ada gelombang, ada bau, ada jiwa. Maka hakikat kita suka mendengar siapa dan apa. Bagi yang ada hasad dengki, amarah, sakit hati, keganasan, kezaliman, hati batu, dia akan suka mendengar orang yang menjerit-jerit, orang yang menghasut, orang yang berbicara ada kepanasan dia, ada kemarahan dia. Bagi pejuang, mereka akan duduk mendengar, menikmati haruman dan bauan sebuah rasa perjuangan dan kebangkitan. Bagi orang Melayu yang cinta kepada bangsa, agama dan tanah air, ianya akan duduk dan mendengar suara-suara yang ada tersulam dengan suara kebangkitan perjuangan, suara keadilan sebuah bangsa dan rahsia sebuah bangsa. Ini barang yang gaib. Bagi orang politik, dia akan berkerumun mendengar pemimpin politik berkata. Dan bagi dia, apa benda pun yang kepimpinan politik mereka katakan, mereka akur, mereka suka, mereka rasa girang dan puas. Umpama ahli politik, parti politik, mereka akan sanggup beratur berjam-jam di sepanjang jalan, menanti kehadiran pemimpin politik mereka. Ternampak wajah Perdana Menteri ke-10, mereka rasa puas. Dapat berselfie, mereka rasa amat girang, gembira. Kerana itulah yang dikatakan barang gaib yang ada menurut pohon yang berjalan di muka bumi. Muzik apa yang mereka suka? Gendang politik ke, gendang silat ke, tari ke. Tetapi sangat sedikit yang bisa dan boleh melihat di sebalik tabir, tari dan juga penceritaan di akhir zaman. Ni selingan lah kan. Sidang kita yang mendengar ni pun dia ada banyak filter. Maka yang akan kekal tunggu saya cakap sampai habis ni, bicara pagi ni, itu agak pelik lah kan. Wallahualam bisawab, kita sambung kan. Lantas tajuk sidang kita pada pagi ni waras. Kalau ditambah a dekat waras tadi, ada wa tadi, ada wah, ada wah. Lepas tu ada aras, ada tingkatan. Kenapa bangsa kita meletakkan satu kata kunci waras berbanding dengan warak? Kalau warak ni dia ada arak, dia ada mabuk. Orang warak ni dia beramal, berzikir kan. Dia ditenggelami di dalam apa-apa yang dia fokus. Lantas tajuknya waras pada pagi ini diletakkan dia selepas usai video Dunia dan Batu Nisan Esa tadi. Sekarang ini kita hidup. Ketika ini kita hidup dan ada nafas keluar masuk. Tapi sebentar lagi, sepantas kilat kematian akan menerpa. Tiada lagi udara keluar masuk pada kita, bukan lagi medium. Jadi warasnya tadi ada aras, ada tataran-dataran makam dan hal. Dia ada wah tadi. Waras. Ada ara, ada para, nampak? Jadi dimensi kata kunci waras orang kita Melayu, ada formula, ada coding, ada kodeks. Andai kita perhalusi, kita di dalam bahasa jiwa bangsa, kita memahami di dalam waras tadi ada wah dia. Ada mabuk macam awan. Wah tadi ada wan kan.
Ada yang kabut, awan putih, awan jernih, awan peti, awan kering. Dalam awan dia ni tembus, samar-samar, kabut. Maka manusia hayat. Jadi kita tambah. Di dalam waras tadi ada ara, ada para. Kita ni duduk dekat para yang nombor berapa. Kalau komando ada para, 5 para, 6 para, spesialis. Jadi andai anak-anak bangsa kembali menjiwai dan memahami kalamnya dan bahasa Melayu itu merupakan bahasa ahli kitab. Ahli kitab maksudnya mereka yang memahami kitab Allah, alam, kitab jiwa, kitab rasa. Ini yang saya acap kali katakan. Saban hari saya katakan. Daripada bukti, fakta dan juga kajian, kita ini ahli kitab, leluhur kita ahli kitab, ahli bahasa, ahli formula, aritmetik dan sebagainya. Jadi kalaulah kefahaman ini dikembalikan, ibarat permata lama, formula-formula ini dikembalikan. Bila warasnya anak-anak bangsa, mereka menjadi lebih teliti, lebih prihatin, lebih berhemat, berhikmah, lebih tajam pandangan mata. Bukannya tajam pandangan mata diguna pakai dalam aliran jurus pandang orang mati, pandang orang boleh potong rumput. Itu kesaktian bangsa kita. Nampak tak? Ianya bukan kepada mantra yang diulang-ulang. Mantra ataupun jampi serapah yang diulang-ulang tadi adalah lapisan luar. Supaya anak bangsa atau si kecil mengulang-ulang jampi serapah untuk bertemu dengan koding atau algoritma kunci kepada susun atur atau ingin merubah realiti dan fabrik alam maya ini. Nampak? Jadi mereka ulang-ulang lah. Hampi betapa kat hutan Gunung Ledang, hampi betapa kat kota Gelangi. Bacalah mentera ini. Hai mambang, hai angin, hai ibu angin, hai ibu api, hai ibu cahaya, hai ibu bulan, hai ibu alam, hai adik guru batara guru, guru sekalian yang ada di jagat raya. Bersamalah dengan aku, perkenalkanlah diri engkau pada aku. Mereka kata berulang-ulang. Jadi tiba-tiba muncul batara guru, adik guru yang membimbing, mengajar segala macam ilmu. Adalah lagi koding-koding lain yang Tok Guru akan ajar. Kadang bertapa sampai 10 tahun, kadang setahun, 2 tahun, sampai ada yang dikatakan bertapa sampai jadi batu. Bukan kerana jampi serapah tak ampuh, bangang bodoh piang, tak reti bahasa, nampak? Buta kayu, buta mata, buta hati. Bendanya mudah. Bagi yang memahami, cukup dengan sekalimat, sekelumit. Diberi intipati, dia mampu membuka semua bahasa Melayu. Dia mampu merungkai, mengatakan dan memahami dengan seyakin-yakinnya. Sebagai contoh, aku boleh memerintah, menitahkan sebagai khalifah, sebagai raja, sebagai hamba dia, wakil dia, berjalan atas air. Contoh. Adakah sekadar keyakinan dan juga kefahaman membuta tuli? Atau sang Melayu ini boleh meringankan badan, memahami hakikat air yang lembut, hamparan tadi, gelombang keyakinan, kefahaman dan adanya ilmu dan cahaya pencahayaan. Berbagai dimensi dia jadi master. Bukannya keramat semata. Itu sebab akhir zaman berjambah macam-macam aliran perguruan kesaktian hilang. Zaman Aulia dulu bersepah orang berjalan atas air. Zaman lah ni tapi beza, ada karamah, ada maunah, ada keramat, ada yang menggunakan pakai sihir, jin dan sebagainya, kuasa lain selain daripada kuasa yang dia faham.
Jadi waraslah kita pagi ni, waraskah kita aras mana, dekat para mana, ketinggian mana minda jiwa dan kefahaman kita akan ujian kita hidup di muka bumi pada hari ini. Maka daripada pagi ini membawa ke petang, membawa ke malam, membawa kepada pagi esok. Sidang kita sibuk sekali. Saat lagi, satu lagi ahli sidang kita dalam kepala kita kata, berhentilah dengar cerita Tok Huzi. Berhenti. Pi tutup sat, tengok telefon. Ada banyak geng WhatsApp dah berdentam-dentum dah tu kan. Saat lagi dia rasa, timbul satu rasa tak puas hati, buang masa. Berbagai rasa akan muncul yang akhirnya akan menuntun satu, dia tengok kita, menuntun, dia tarik kita, dia bawa kita ke kerja dia, urusan dunia ke, buang masa ke, apa yang dia sukai. Kalau suka dengan lagu, suka borak-borak ke dia. Jadi dalam diri kita pun ada banyak para-para dan ibarat mall. Jadi sembang pagi ni agak panjang, tapi panjang saya pun saya rasa berapa minit saja kan. Kita sambung. Waras, bila kita melihat dalam jejak warisan dan kewarasan orang kita, saat lagi bila dia semakin sedar, dia beramal, dia menyucikan jiwa dia, tenang-tenang, tiba-tiba mulalah berlaku benda pelik. Ni orang Melayu ni banyak benda pelik. Tiba-tiba dia rasa, ada macam api mengalir kat badan dia. Tiba-tiba dia mula boleh merasakan ada benda gaib, ada bentuk macam orang duduk sebelah dia. Lepas tu dia tidur malam mimpi macam-macam. Itulah dikatakan ujian. Dan kebanyakan orang akan diuji. Dia mula nampak apa yang sidang dalam diri dia dominan. Di minat Panglima, dia nampak Panglima hitam. Dia ada rasa dia nak berilmu, dia nampak Tok Wali ke, adik guru ke, Tok Syekh ke. Dia minat pada raja, terselat, masih agak tersisa. Dia mula nampak Raja Suran, Raja Melaka. Lepas tu dia mula nampak jalur keturunan dia yang pernah memerintah muka bumi. Lepas tu dia pergi kejar. Pergilah kejar dan mengakulah. Nampak? Ada aras, ada tingkatan, ada para. Jadi waras tadi juga adalah suatu bentuk psikologi. Satu bentuk kata kunci sepatah. Waras. 1, 2, 3, 4, 5. 5 patah, 5 bilah perkataan. Susun dah macam mana susun, dia boleh cerita, dia ada jawapan. Tapi kita sedar, lantas terpecahlah orang kita. Tengah-tengah jalan tu ada jadi Tok Bomo, ada mengaku Panglima, ada jadi raja tahta. Berlakulah kasta mengkasta. Sebenarnya kalau kita faham orang kita daripada berbagai dimensi mahu kembali bersama kepimpinan yang satu tauhid. Dunia ada ia tadi. Ia kan nak budu ke? Ia yang maksud mengiyakan penyaksian. Maka kalau kita kumpulkan pagi ini semua kata kunci dan kata-kata keramat sakti bangsa kita, ni pandangan saya peribadi sekali lagi. Peribadi dalam sidang Tok Huzi, channel seadanya. Sebenarnya warisan kita memegang bahasa ataupun dikatakan ahli kitab tu untuk apa? Untuk kita kembali mengingat, mengenang dan kembali ke kampung halaman. Tetapi tetaplah kita di muka bumi, dicoba, dihilangkan, diuji, diulik, digula-gulakan, dijanjikan kesaktian, kekuatan, kehebatan sementara dengan dunia yang tidak kekal. Pokok yang ditanam durian tu lebih tua hidup dia daripada kita. Tak lari mana pun, tak perlu pergi hospital pun. Tapi kita ni macam-macam sakit, kena gigit nyamuk, saat lagi pedih, tak makan lapar. Pokok yang tua tu, cahaya matahari dengan apa yang
ada kat bawah tanah. Kadang kering kontang pun dia boleh hidup. Dia boleh bertahan. Cebisan-cebisan sumber yang Allah beri rezeki, walaupun sekelumit, tetaplah tumbuhan itu boleh hidup di atas batu. Kita ni keluh kesah. Wallahu alam bisawab. Jadi sebenarnya sembang sidang kita pagi ini membawa suatu kefahaman, ketelusan, melihat semula setiap patah perkataan bahasa ibunda. Supaya apa dan untuk apa? Untuk kita kembali ingat, kembali mengenal, memahami kepimpinannya kita hanyalah di dalam kesatuan seia sekata dan langsung mendengar titah perintah daripada dia. Daripada dia kita datang, kepada dia kita dikembalikan. Bersama dengan dia kita hidup kekal abadi di dalam gelanggang ketuhanan tadi. Ketuhanan Melayu, ketuhanan Arab, ketuhanan Sufi, ketuhanan tok batin moyang dan leluhur. Berbagai acuan dan rencah ada di muka bumi. Tetapi apa yang telah kita warisi zaman berzaman, yang ibu bapa kita mengajar bahasa Melayu, kita lahir tak cakap orang putih. Maksudnya di dalam keadilan yang Maha Esa, permata tok nenek kita, sadia waras, seadanya, mengiyakan, hang pi mana mu, cek, tok, ayak air, angin, hamba. Tetapi dunia warisan kita telah hilang. Bukan hilang, gaib bukan gaib, tetap ada, cuma tidak dikekalkan. Kerana apa? Kepimpinan kita hilang. Kerana kita tidak lagi melihat tauhid. Dia jadi pagi ni dalam warasnya kita kena kembali bertauhid. Sebenarnya kembali kepada yang satu. Di dalam kesatuan hanya satu perintah, satu daya, satu kehendak. Dan kehendak itulah yang perlu dituruti, diakuri, didengari, dihayati, dirasai, dijiwai. Di dalam kesatuannya sebuah bangsa. Kita tidak merujuk kepada makhluk. Kita merujuk langsung. Maka tidaklah perlu kita di dalam waras tadi jadi mabuk, berada di kayangan lalu mengkastakan diri kita hendak jadi raja, jadi raden, jadi megat, jadi tengku. Ada orang bawah, sedangkan adakah kita sendiri sebenarnya telah mengaku dan telah mengambil kedudukan yang Maha Esa. Cobaan atas cobaan. Akhirnya kita berkasta. Itu yang terjadi kepada kebanyakan yang dikatakan pencari. Dan yang dicoba di dalam melihat, dibawa naik ketinggian, mengenali diri dan leluhur tadi, tidak meraihkan, malah mereka cuba mengambil makam yang tertinggi tanpa mereka sedari mereka telah menghijab. Iaitu aku tahu, mereka tak tahu. Jadi budaya dan cubaan ini adalah hakikat sebuah kehidupan. Kita dicuba, adakah kita mampu mendamaikan, menyedari dan memahami semua fakulti yang ada dalam jiwa raga kita, asakan dan bicara-bicara mereka. Sehingga yang tinggal hanyalah bicara yang hakiki, bicara yang satu. Jadi inilah serba sedikit bicara waras pada pagi Ahad. Semoga ianya memberi secebis kata apa, hidangan ibarat secawan kopi di pagi Ahad kepada sidang pendengar. Mungkin saya kata ni panjang, 20 minit. Lebih dah 24 minit. Dalam masa yang tuan-tuan, puan-puan, adik-adik, abang-abang
luangkan tadi, semoga ada setitis dua rasa air yang suci murni telah turun dan memberikan secebis ketenangan jiwa, rasa dan berbagai pada diri yang mendengar. Kita bakal bersambung kembali. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.